Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat datang ke channel YouTube Ahmad Safwan. Hari ni saya nak apa? Nak ni. Kita nak cuci kita punya blower ni dalam ni. Alamak, maaf tuan-tuan. Pampers anak. Kita tutup belakang. Kita akan guna jenama Aeropark. Saya minta maaf, saya cakap awal-awal saya tidak disponsor dan ini adalah review saya sendiri dan saya hanya nak berkongsi ilmu saja. Okey. Kalau kereta tuan-tuan tiba-tiba dia punya fan laju. Okey, tapi dia tak sejuk. Kita jangan kelangkabut, kita pergi kedai. Jangan kelangkabut lagi, kita buat sendiri dulu. Kita cuba servis blower dengan cooling coil. Hanya menggunakan yang ni dulu. Selepas pada tu, kalau tak okey juga, baru kita pergi kedai. Mana tahu dia ada kebocoran. Dan benda tu kita tak boleh buat sendiri sebab kita tak ada barang dia. Okey. Mula-mula kita kena buka dashboard ni. Dashboard wajah. Okey. Mudah je. Okey, tuan-tuan buka ni dulu. Awak kamera ke kabur? Tu. Kemudian, tahan kaki takut dia terbalik. Okey. Tuan-tuan buka dua ni. Okey, dia akan keluar dashboard. Dashboard ni laci, dia akan keluar laci ni. Ok, lepas pada tu tuan-tuan tarik ni keluar lah ni. Saya buka ni dulu sekali, saya tunjuk kat tuan-tuan. Okay. Kita dah buka skru kat sini. Nampak tak tu, ini buka door ni. Ok, lepas tu kita buka skru ni sebab kita nak buka cover ni. Sini satu. Ok, kalau plate ni halang, plate yang gantung ni lah. Ni untuk gantung ni je. Kalau halang, kita buka je skru door ni. Okey. Dengan sana, dua biji juga. Okey. Saya tunjuk. Saya nak pegang tak boleh. Saya buat dulu, sekejap saya tunjuk. Tadi saya cakap yang ni kan. Lepas tu ada lagi dua kat atas tu. Nampak tak? Satu. Dengan kat sini. Sini dah terbuka kot. Ada dua kat atas ni. Okey. Harap tuan-tuan nampak lah no. Payahlah nak ambil angle dia. Okey, dua tu. Sini satu. Sini satu. Sini dah. Hilang. Tu. Allah, satu tu minta maaf. Mana dia? Tu. Tu satu dengan dekat sana satu. Mana tu? Okey, tuan-tuan dah siap buka ni. Okey, kita tarik keluar. Okey, tarik keluar aja. Okey, dah nampak tak? Ini blower. Kan? Ini. Ini cover filter dah. Okey, saya nak terangkan dulu Aeropark ni. Okey, apa saya nak cakap ni? dekat sini dia punya aturan dia suruh enjin running dulu enjin dalam 10 minit sebab dia nak hilangkan kotoran. Bukan kotoran, maknanya dia akan tembok habis keluar. Hak mana duk ada ni habuk-habuk, dia akan keluarkan dulu. Baru yang ni dia akan bersihkan. Okey. Sambil tuan-tuan pasang buka benda ni, tuan-tuan running enjin sambil buat kerjalah noh. Okey. Lepas pada tu dah running 10 minit, 5 minit, 10 minit lebih kurang. Lepas tu tutup enjin. Sat lagi saya tunjuk. Dah running enjin. Okey, kita buka ni. Okey, nak abang pergi. Okey, ni. Tuan-tuan kena buka skru ni. Skru yang sama macam ni. Ni tudung filter cooling coil. Dalam ni ada filter, cooling coil duduk sebelah sini. Tu dia ada banyak skru. Satu, dua, tiga. Ini dia kot. Empat. Tu lima. Enam. Enam hujung tu. Tu dah lenguh tangan jugalah. Okey. Jom saya buka dulu. Sagi dah siap. Saya tunjuk. Kita dah siap. Tuan-tuan cari skru sebab dalam ni ada satu lagi skru. Saya lupa nak, bukan lupa. Tu satu tu nampak. Tu. Jadi semua apa 1 2 3 4 5 6. 6 7. 7 bawah tu sekali satu. Tujuh. Okey, dah ni. Tuan cabut ya. Nampak tak? Dia dah keluar.
Tuan-tuan buat keluar lah kot mana pun. Pandai-pandai lah cari siaran lah. Saat saya nak buat keluar. Payah nak pegang kamera. Satu perkara lagi. Ni, cabut sakit ni. Cabut sakit ni. Tekan. Tarik je. Tekan. Tuan-tuan tekan ni. Tekan sambil tarik. Okay. Tekan sambil tarik. Ni, soket ni kena buang. Tekan ni je. Ha, saya payah nak kena dua tangan. Okay, dah terkeluar. Saya nak cabut tak saat ni susah sebab dia ada plate ni. Jadi kita kena buka juga plate ni. Senang buat je benda ni dengan dua biji skru ni je. Okey. Okey tu. Nampak tuan-tuan? Ha, dah buka dah skru tu dua biji. Sini sini dua, sana dua. Okey. Cabut ya. Okey. Dah siap. Okey, terlak dah senang buat je. Nampak dah ni. Macam waya-waya ni. Tuan-tuan pandai-pandailah sembunyi kat mana kan. Okey. Longgak benda ni. Klik ni, okey turun sikit. Okey dah. Okey. Jangan kasar, jangan kasarlah. Buat buat slow-slow ah. Okey, ni filter. Okey, kita tarik keluar filter. Tu. Tu cooling coil. Ini cooling coil, ini blower. Tuan-tuan nampak tak kipas dah? Tu kipas dah. Ah, tu blower lah tu. Ah, yang warna putih yang jaring-jaring tuan. Bila kita start on aircon, benda tu pusing. Blower maksudnya tiup. Dalam bahasa Inggeris. Okay, yang ni sepatutnya kita kena tukar lah. Kita pergi kat kedai, minta kat dia. Abel, wak mari filter aircon wajah so. Haa, ya pergi kemu lah. Siap lah pitih. Tak mahal. Tak mahal mana pun. Murah je. Okay. Mugi tukar lah. Baru nampak molek sikit. Okay. Haa, sekejap lagi saya pun ingat nak pergi beli ni. Tukar. Tu nampak, ya Allah. Tuan-tuan tu nampak. Kotong. Okay. Sekejap lagi saya tunjuk cara nak guna benda ni. Apa nama dah? Lupa dah nama dia. Ni aircon. Air conditioner cleaner. Nak buka boleh blower ni. Nak tengok saya buka macam mana. Okey, sekejap lagi saya tunjuk dulu satu persatu. Okey, tuan-tuan. Nah, tadi saya cabut ni, ha, saya tak abang kat tuan-tuan. Okey. Tuan-tuan pastikan kedudukan dia macam ni. Senang je kalau tuan-tuan terlupa ataupun Allah mak. Macam mana tadi? Okey, dekat sini dia dah ada ingredient dia. Cik, ingredient dah. Nah, tuan-tuan nampak tak? Kalau dia tulis A, maknanya A lah. Di belakang dia tak ada tulis apa. Di belakang tak ada tulis apa, dia tulis kat depan je. Ini untuk panduan kita, nampak tak? Airflow dia akan menghala masuk ke situ. Direction. Okey, maknanya dia suruh up kat atas. Okey, macam ni je lah. Tuan-tuan pasang. Ha, ini up kat atas kan? Tuan-tuan pasang ni. Ha, tapi tuan-tuan pergi beli dulu yang baru. Okey. Ha, jangan recycle pula. Okey, macam tu pasang dia. Ha, tapi ni tolak pay habis lah. Saya nak tunjuk kat tuan-tuan ni lah. Ha, tolak pay habis lah. Benda ni. Okey. Ha, macam tu. Okey, macam ni. Ha, tu. Kalau tuan-tuan terlupa celaru ke apakah, tu je. Panduan dia. A atas. Okey, dah. Ikut panduan ni je. Okey. Jom, kita tunjuk cara nak buat benda ni. Tapi tuan-tuan sediakan timba lah. Sebab dia akan meleleh tak lagi. Tapi tak banyak dia meleleh. Gitu-gitu je. Tak mahu bagi basah kapek, kita sediakan lah. Timba kecil ya. Agak besar cawan tu je sikit ya. Okey. Kita beli aeropark ni. Tuan-tuan boleh dapat dekat kedai DIY. Lebih kurang RM12. RM13 macam tu lah. Satu tin. Satu tin tuan-tuan guna pun tak habis lah. Okey. Dia bagi pipe ni sekali. Tuan-tuan masukkan sini. Tuan-tuan lock pergi masuk. Ha, nampak cun tak cameraman? Oh, ketat pula. Tuan-tuan tolak pergi masuk lah. Okay, pergi masuk. Dia cuma buih je. Buih kan? Tuan-tuan tengok lah. Dia buih je. Dia buih je tuan-tuan. Ha, tu. Dia macam tu je. Ha, nampak? Ha, dia buih. Okay, dia akan clean kan kita punya cooling coil ni. Eh, cooling coil dan blower. Okay, tuan-tuan masukkan pipe ni dalam blower ni. Tuan-tuan masukkan pipe ya dalam blower ni. Nampak ah? Tuan-tuan spray je. Okay. Spray. Okay. Spray je. Okay. Spray. Spray.
boleh bagi kenal semua blower ni. Ha, sat lagi jangan lupa sediakan masa tuan-tuan start tu, tuan-tuan sediakan ni ya. Okey. Dah semua kena. Okey. Ha, tu dia. Okey. Lepas tu kita akan buat kat cooling coil. Padah. Okey. Kita spray kat cooling coil. Agak-agak tuan-tuan. Okey. Nampak. Okey. Ha, lepas tu, ha, tak apa. Fokus kat cooling coil. Lepas tu sat lagi. Ha ni. Tuan-tuan pasang balik apa panggil apa? Penutup filter. Tapi jangan pasang filter. Pasang penutup ni dulu je. Pasanglah, letaklah satu skru, dua skru. Ha ni. Okey, mai. Okey, tuan-tuan pasang penutup ni saja. Filter dia jangan pasang lagi sebab kita nak apa ni apa, ayat-ayat senang blushing lah noh. Ha, lepas tu kita running enjin dalam lebih kurang 10 minit. Pasang mana skru yang mudah lah. 1 2 atas ni ke? 1 2 skru je. Pasang untuk tutup, tak mau bagi angin keluar sangat. Okey. Soket ni kita buh balik. Okey. Buh balik soket ni. Tolak plug ah. Okey. Jom kita start. Okey, masa kita nak running, tuan-tuan buka dia punya fan tu pada tahap aircon nombor 1 je lah, paling slow. Okey. Tuan-tuan tengok dia sedang running. Ha tu. Masa dia running ni tuan-tuan nak tambah pun boleh. Okey, dan penutup ni saya buh 1 2 3 skru je. Ha, tutup tak mau bagi angin keluar je. Kita biar dia running dalam 5 minit 10 minit. Dan air conditioner cleaner ni bukan saja guna untuk blower saja. Dia boleh guna juga untuk corong-corong ni. Tuan-tuan masukkan bagi dalam. Tuan-tuan spray lagi tuan-tuan running. Lah kita running blower dulu. Okey. Ha, sat lagi saya tunjuk macam mana nak buat turun blower untuk proton wajar nah. Okey tuan-tuan, nah saya dah buka dah cover ni. Ha, okey kita tengok dia punya tubuh. Ha, tu sat lagi hak ni kita ambil kain lat-lat ah, buri-buri pas sikit, buri giat tak guna kan. Kain buri-buri sapu-sapu sikit. Okey, ni sat lagi saya nak tunjuk buka blower ni. Kita buka tengok bilah. Ha, saya nak tunjuk. Okey tuan-tuan, nah ni blower. Okey, nak buka dia. Tuan-tuan cabut je hose ni. Cabut hose ni, turun, tarik turun. Okey, dah, tarik turun. Tu nak buka dia 3 biji skru je. 1 tu 2 ha tu 3. Aduh, nak tunduk tak sampai jari juga dah. Aduh. Ha ni. Tu 3. Eh, mana dia? Ai. Tu nampak tak skru tu? Ada titik ada titik putih tu ha. Tunjuk bagi sampai lah. Okey, sat. Payahlah nak tunjuk. Ha tu. Ha ni. Dan 3. 3 biji skru je. 1 2 3. Okey. Lepas tu pegang. Jaga-jaga. Tuan-tuan kena pegang, kena ampu dia. Ha, takut jatuh gedebuk kata ha noh. Jom kita tunjuk. Ni hose ni dah cabut dah, nampak tak? Hose dah cabut. Okey. Okey tuan-tuan. Ha, blower kita dah longgang kan, dah turun dah. Dia renggang dah. Okey, nampak tu dia renggang. Ha okey. Sekarang dia sangkut dengan ni soket ni. Ha, tuan-tuan picit, tarik lagi dia luruh. Kena pegang. Ha ni tangan pegang satu. Satu tangan perak soket ni, cabut soket ni, satu tangan lagi ampu benda ni. Tak mau bagi tampah. Okey. Okey, tuan-tuan. This is a wajah blower. Ciwa. Blower this wajah blower the aircon, right? Okey. You can see this also. You like the black black line, you see? The black line at the fan and then your bila dah elang-elang anda buka boleh kita basuh. Tapi kita perlu pastikan yang mana komponen-komponen yang tak boleh kena air. Contohnya, jangan golek soket ni dengan motor ni, jangan ambil kena air. Okey. Tuan-tuan basuh talau kat tu. Okey, beruhlah sikit, ambil beruh-beruh yang beruh gigi yang tak pakai. Tuan-tuan beruh.
Okey, jom kita buat. Okey, tuan-tuan tengok. Ha, perbezaan dengan yang tadi. Tadi nampak balak-balak hitam lain-lain tu kan. Ha, ni nampak dah. Kita cuci siap. Kereta kita kena buat bagi sedap. Okey, benar senang ya tuan-tuan. Okey. Jom kita pasang. Pasang, ha, macam tu lah. Ha, naik balik. Macam mana buka macam tu lah pasang tuan-tuan. Okey. Saya nak tunjuk pasang tu tak boleh. Sekejap saya tunjuk bila dah siap pasang. Jangan lupa soket tu je. Okey, pasang soket tu balik. Okey, tuan-tuan, kita dah siap pasang blower. Kita jaga skru tu pastikan ketat nah. Okey, jangan lupa pasangkan hose ni balik. Hose ni masukkan ni je. Okey, tolak pelak ni. Okey. Tolak and then tolak bagi bunyi klik. Okey, siap untuk blower. Dan yang ni kita ambil beruih yang kita guna untuk beruih kipas blower tadi. Ha, kita beruih ni sikit lah bagi nampak kemas. Okey. Ambil beruih gigi senang sebab sempit kan. Okey, jom kita buat. Okey, tuan-tuan nampak kita dah brush. Ha, lapik lah. Tuan-tuan lapik lah sikit kan. Sebab tu nampak tu kotak-kotak tu. Okey, lepas tu lak-lak sikit bagi kering sikit. Okey. Ha, look like macam ni. Cewah cakap putih sikit ni. Ha, belagak. Okay, you can see the after the iron brush with the toothbrush, all toothbrush, and you brush this cooling coil and slowly, don't be rushing and don't, because this cooling coil is sensitive to bocor, you know. Okay, kita brush sikit. Okay, satu. Nampak. Tutup kipas sikit, hingap kipas ni. Okey, nampak cooling coil yang cooling coil pada. Allah, toslet je tu. Sip buit tak pecah. Okey, nampak tu. Ha, filter. Filter aircon yang saya baru beli. Tak payah cakap lah yang mana baru, yang mana buruk. Yang mana baru, yang mana lama. Masya-Allah, cakap apa siap ni. You can see it which one old and new. Okey, you can see tu, and then you compare this filter, and then so very very bad, so old. I not the service this icon. Okay, so I'm buying a new filter at 22 ringgit, 22 ringgit. Okay, 22 ringgit. Nak pasang dia macam biasa. Dia ada dia punya rajah dia. Okey, nampak tak? Ha, ini up. Up ikut ni je. Okey. Mudah. Jom kita pasang. Ambil yang baru. Ambil yang baru mestilah, ambil yang baru kan. Okey, nampak. Okey. Kita tolak ni. Tolak masuk je. Ni. Okey, tolak masuk. Tolak masuk, bismillahirrahmanirrahim. Okey, nampak. Okey. Kemudian tuan-tuan ambil cover penutup aircon ni. Lepas tu tutup balik lah. Jangan lupa tuan-tuan pasang balik soket ni. Macam mana tuan-tuan cabut, tuan-tuan pasang balik. Okay. Ini dia punya cantuman dia. Tuan-tuan pasang balik. Okay. Saya nak buat kerja sambil video payah saya terang lagi saya tunjuk. Okay. Okay, kita dah siap pasang cover filter aircon ni. Okay, blower. Dia akan pergi kat filter. Dia akan pergi kat cooling coil. Okay. Pasang plug ni, soket ni. Ha, tu bunyi klik. Ha, boleh. Dia ada cekok kat sini. Ha, cekok tu boleh. Dia ada cekok dah. Okey. Jom kita check 7 biji skru. 1 2 3 4 5 6 7. Make sure you put the screw, all the screw, you know that. Okay, because takut nanti angin keluar kot ni banyak. Sebab dia tak rapat, dia akan keluar angin banyak. Dan dia akan keluar kot ni sikit lah. So, kena berjaga rapat. Okay. Ini, kita sangkut atas ni. And then, kita lock. Okay. Simple. Ini pun, kita angkat. Kita lock. Okay, semua kita lock. Okay, dah. Siap. Baru siap ni je. Okay. Wire ni top belakang ni. Okey, lepas tu apa kita kena buat? Kita kena pasang the bracket laci. The bracket laci. Okey, pasang macam mana tuan-tuan buka tadi lah. Okey. Okey, kita dah siap pasang bracket 2 biji skru.
tuan-tuan pasang lagu mana pun dia tak akan silap lah. Sebab bila tuan-tuan pasang silap, dia tak akan masuk match macam ni. Dia tak akan masuk bagi matching macam ni. Okey, ni macam ni rupa dia bagi betul eh. Sebab 2 biji skru ni, kita akan nak bawa laci dia lagi. Tapi, tetapi sebaliknya, kena buah benda ni dulu, iaitu dipanggil cover blower. Okey. Ha. Macam mana nak buah? Ha. Tuan-tuan pusinglah, pusing kau nak. Kalau tuan-tuan silap buah, dia tak akan masuk. Tuan-tuan carilah siaran macam mana nak pusing dia ni. Okey nah. Saya nak buat kerja sambil rakam payahlah tuan-tuan. Okey, tak kisah saya tunjuk eh. Okey, dah siap pasang cover blower ni. Okey, satu skru. Satu skru, dua skru, satu atas tu. Satu skru, tidak, tengah ni ada. Luruh pergi mana? Hari tu lari kat 28 luruh. Ha, satu sini satu. Ha, kalau tuan-tuan ada ni, pergi gantilah beli boh. Saya lupa nak beli ya. Tak sempat pergi kedai spare part beli filter, lupa nak beli. Ha, lepas tu seterusnya pasang laci. Laci ni lah. Ha, okey. Okey, dah siap pasang laci. Ikon. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, tuan-tuan. Fuh, ada improvement. Ada improvement. Kalau tuan-tuan kata sendiri, tuan-tuan boleh tahulah improvement kat mana. Alhamdulillah, syukur. Ha, ini kita berjaya. Ha, InsyaAllah kita akan buat untuk Salga BLM pula ke depan hari. Ha, jangan lupa support YouTube Ahmad Safwan. Ha, jangan lupa subscribe, komen dan share. Kalau tak faham apa-apa, boleh tinggal komen dekat share tu. Nanti saya balas. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye. Subscribe. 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 Yeah.